بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه Wa man sar ala nahjihi wa بِسُنَّتِهِ bi hadihi wa بَعْدُ bi sunnatihi amma ba'du Muslimin dan muslimat para pelajar para penonton sekalian Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Alhamdulillah kita panjatkan kesyukuran pada Allah Azza wa Jalla pada hari ini 29 Zulhijjah 1442 bersamaan dengan 882021 Kita dapat meneruskan pengajian kita Dalam tafsir surah Ash-Shu'ara Surah Ash-Shu'ara, surah yang ke-26 Dalam juzuk yang ke-19 Juzuk yang ke-19 Sambungan kita pada kali ini bermula ayat 83 sehingga 89 insya-Allah iaitu doa Nabi Allah Ibrahim alaihi salam. Kita akan masuk pada perbincangan tentang doa Nabi Ibrahim minta beberapa perkara, enam perkara. Dia panggil doa Ibrahim AS, doa Al-Mukhlisin yang sangat ikhlas. Ini semua dalam siri-siri doa Nabi Ibrahim. Kalau kita tengok doa Nabi Ibrahim, banyak dalam Al-Quran dikumpulkan tentang da'awatu Ibrahim fil Quran. Cuma saya tidak tak sempat nak huraikan semua doa itu tapi kita ambil doa yang ada dalam surah Asy-Syu'ara yang berkait rapat dengan peristiwa yang Allah SWT sebut kepada kita dalam surah ini bermula dari ayat 69. Ayat 69 sampai ayat 82 kita sudah bincang tentang perbincangan Nabi Ibrahim dengan kaum dia ataupun kita namakan dialog nak kata berdebat dengan ayah ni tak apa comel kan tapi kita kata dialog Nabi Ibrahim dengan ayah dia dan kaumnya tentang sembahan mereka kemudian Nabi Ibrahim mengisytiharkan bahawa dia dengan berhala bermusuh Setelah itu Ibrahim memperkenalkan lima sifat Allah ataupun Tuhan yang disembahnya. Lima sifat Allah Tuhan yang disembahnya supaya masyarakat dia, keluarga dia rasa nak buka minda cinta untuk menyembah Allah sebagaimana yang didakwah oleh Nabi Ibrahim alaihi waala nabiyina salatu wassalam. Itulah uh, peringkasan ringkasan kepada perbincangan kita yang lepas kemudian datanglah doa ini doa Ibrahim Al-Khalil alaihi salam doa al-mukhlisin al-awabin doa seorang yang sangat ikhlas dan seorang yang memang kuat pergantungan dia kepada Allah azza wajalla Baik para pelajar sekalian kita baca dulu ayat kemudian kita pergi kepada huraiannya secara ringkas insya-Allah. Ayat kita ini ayat 83 bagi jemaah yang ada tafsir pimpinan Ar-Rahman edisi Jawi muka surat 783. Muka surat 783. اعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم رب هب لي حكما والحقني بالصالحين واجعل لي لسان صدق في الآخرين واجعلني من ورثة جنة النعيم واغفر لأبي إنه كان من الضالين ولا تخزني يوم يبعثون يوم لا ينفع مال ولا بنون الا من اتى الله بقلب سليم <applause> Nabi Ibrahim setelah dia mengisytiharkan kepada kaum dia lima sifat Tuhan yang disembahnya. Kemudian Nabi Ibrahim AS pindah pula kepada berdoa minta enam perkara dalam doa ini. Dalam doa ini Nabi Ibrahim minta berapa? Enam perkara. Ayat 83 Rabbi habli hukman Rabbi habli wahai Tuhanku Berilah kepadaku ilmu pengetahuan agama Yang pertama dia minta hukman Wa alhiqni bis salihin Dan hubungkanlah aku Dengan orang-orang yang salih Tuan-tuan dan puan-puan tengok nota kita di bawah. Yakni berilah pengilmu pengetahuan yang engkau redai wahai Tuhanku dan berilah taufik supaya aku dapat beramal dengan ilmu itu untuk menjunjung mentaati melaksanakan perintahmu. Semoga dengan yang demikian termasuklah aku dalam golongan orang-orang yang saleh. Para pelajar sekalian Dalam ayat ini Allah Ta'ala ceritakan Doa Nabi Ibrahim Ba'da da'wati wal munakasha Setelah Nabi Ibrahim berdakwah Dan dia juga berbincang berdialog dengan kaum dia Maka Ibrahim mula memuji Allah Azza wa Jalla. Tengok dia puji Allah Taala. Mengagungkan Allah Azza wa Jalla. Dia mula dengan beberapa ayat tu. Al-ladhi khalaqani, tengok ayat 28 Al-ladhi khalaqani fahuwa yahdin. Wa huwa yut'imuni wa yasqin. Wa iza maridtu fahuwa yashfin, wa alladhi yumituni yumituni thumma yuhyin. Wa alladhi atmu an yaghfira li khati'ati ad-din adanya ayat-ayat ini menunjukkan Nabi Ibrahim memuji memuja Allah Azza wa Jalla mengagungkan Allah. Setelah itu barulah Ibrahim berdoa, "Rabbi habli, beri kepada aku." Jadi para jemaah kita kena tanda di sini dia panggil ilmu fiqh doa. Ilmu fiqh berdoa. Kita nak doa ni jangan minta terus. Bermula dengan kita baca Bismillah Alhamdulillah Kemudian kita puji Allah dulu Ashadu As an la ilaha illallah wa syarikalah Kemudian kita selawat kata Nabi SAW Selepas daripada itu baru kita minta Sebagaimana Ibrahim dia telah puji Allah Dia puja Allah Kemudian Rabbi habli Ya Allah anugerahkan kepada aku Jadi para jemaah Kena tanda ini dia panggil fiqhud doa. Baik, kita pergi pada tafsir ayat. Rabbi wahai Tuhanku, habli bimana a'atini hukman. Hukman di sini diterjemahkan dalam kitab kita ini ilmu pengetahuan. Ai fahman wa ilman kathira. Kefahaman dan ilmu yang banyak kata di Ibnul Jauzi hukuman di sini ada tiga tiga pandangan ulama yang pertama dia kata an -nubuwah. minta jawat, minta jadi nabi wasani dengan mana al-lub kepintaran akal yang boleh berfikir untuk nak mengenali Allah azza wajalla yang ketiga al-fahmu wal-ilmu kefahaman dan ilmu kata di ulama lain pula al ilmu wal fahmu sama lebih kurang an nubuwa al hikmah wal nubuwa artinya ulama tafsir huraiannya tak jauh lah tak jauh daripada maknanya hukman dengan makna apa dengan makna jawatan nabi ilmu kefahaman um, itu semua kecerdikan man luas dengan makna hukman yang ke, yang pertama. Ha? Kemudian permohonan Ibrahim yang kedua. Wa alhiqni bis salihin. Dan hubungkanlah daku dengan orang-orang yang salih. Ay waj'alni ma'as salihin fi dunia wal akhirah. Jadikan aku dalam kalangan orang-orang yang soleh di dunia dan juga di akhirat. Allahu akbar. Tuan-tuan dan puan-puan, kalau kita tengok doa Nabi Ibrahim ni sangat mantap. Dia punya permintaan dia cukup gitu. Dia minta apa? As-salihin hubunglah aku dengan orang yang soleh. Maksudnya al-anbiya wal mursalun, nabi-nabi dan orang-orang yang soleh. Itu satu satu huraian. Huraian yang kedua al-manzilah wa darajah. Bila aku ni berhubung dengan orang yang soleh maka berilah kepada aku kedudukan dan darjah yang baik yang tinggi. Kata Ibnu Jarir ai wa rasulan ila khalqika. Lantiklah aku ni jadi rasul utusanmu kepada makhlukmu sehingga aku termasuk di kalangan hamba-hambamu yang soleh minal anbiya wal mursalin sebelum daripada ku dan menjadi imam yang diikuti oleh orang selepasku dan menjadi orang yang dipilih olehmu sehinggalah Allah Taala beri kepada Ibrahim al khalil maknanya kekasih Allah azza wajalla Ibrahim al khalil khalil tu maknanya hamba yang dikasihi oleh Allah azza wajalla kita kata itu darjat yang tinggi al khullah maka Ibrahim minta baik timbul lagi soalan kita boleh tak minta baca doa ni rabbi habli hukman ya Allah berilah kepada aku ilmu dan kepahaman dan masukkanlah aku di kalangan orang yang soleh jawabnya boleh tapi jangan kita ambil yang kedua tadi ya Allah berilah kepada aku jawatan nabi dan rasul itu tak boleh itu jawatan mustahil dia punya apa ni skill jawatan ini sudah ditutup oleh Allah taala dengan kedatangan nabi kita sallallahu alaihi wasallam. Kalau dia minta siapa dia minta baca ayat ini dengan niat itu maka itu dia panggil minta benda mustahil maka kita dilarang daripada berdoa dengan minta yang mustahil. Minta yang sesuai dengan kita. Berapa sudah kita kita sudah minta uh, tiga perkara. Hmm? Ya dua perkara. Kita berpindah kepada permohonan yang ketiga. Waj'alni lisana sidqin fil akhirin. Dan jadilah bagiku sebutan yang baik, nama yang harum dalam kalangan orang-orang yang datang kemudian. ini permohonan Ibrahim yang ketiga. Ia ini, setelah Ibrahim minta lama kana salih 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 ni ada kalanya dalam hati saja ya orang tak nampak orang tak nampak kan bila tak nampak Ibrahim nak minta satu amalan dia yang orang nampak orang doa untuk dia orang akan ikut perbuatan dia ha, itu dia panggil maka dia peminta waj'al li sana'an hasanan daiman ya allah berilah kepada aku pujian yang berterusan orang sebut nama ibrahim orang akan selawat pada dia allahu akbar maka orang orang yang kemudian semuanya uh, memuji-muji nabi ibrahim alaihi salam wa an dan orang ikut ajaran nabi ibrahim alaihi salam kata di para ulama tafsir Ibnu Athiyah contohnya dia kata lisanus sidqi fil akhirin apa maksud sebutan yang baik bagi orang yang datang kemudian katanya asana orang puji Ibrahim puji Nabi Ibrahim demikian juga Allah Taala kabulkan dakwah permohonan Nabi Ibrahim tadi Setiap agama yang datang kemudian mendakwa agama Nabi Ibrahim. Walaupun mereka dah modify, mereka dah ubah. Tapi duk diklet agama Nabi Ibrahim lagi. Tok nenek kami, tok nenek kami. Tok nenek kami Islam. Kamu pergi sembah berhala kenapa? Ha, ini. Kata di Qurtubi, Wa qad fa'alallahu zalik. Allah Ta'ala kabulkan permohonan Nabi Ibrahim. iz laisa ahadun yusalli ala nabi sallallahu alaihi wasallam illa wa huwa yusalli ala ibrahim bila orang berselawat ke atas nabi dengan selawat yang sahih yang warik dari nabi maka akan tersebutlah nama ibrahim allahumma salli ala muhammadin wa ala ali muhammad kama sallaita ala ibrahim wa barik ala muhammad kama barakta ala ibrahim mana nama ibrahim disebut-sebut disebut di mana dalam dalam tem, ibadat yang besar kita salat akhir salat Allahumma salla Muhammad wa ala Ibrahim wa barik ala Muhammad kama barakta ta'ala Ibrahim masyaallah wa ala al manabir ketika kita tamat khutbah kita tutup dengan selawat sebut lagi Ibrahim wa allatihi afdalul halat wa afdalul darajat tempat yang paling mulia iaitu kita duduk dalam solat tempat yang mulia khatib-khatib berada atas mimbar Nabi Ibrahim disebut Allahu Akbar ini mustajaknya doa Nabi Ibrahim alaihi salam Masya Allah nah, doa sudah disebut baik bagi kita boleh tak kita doa ni jawabnya boleh kita minta Allah Ta'ala jadikan kita ni orang baik orang salah dan orang yang datang kemudian menyebut nama kita sebagaimana kita duk sebut nama tuan-tuan guru kita Dah kita sebut nama tuan guru uh, Al Imamun Nawawi contohnya. Qala Nawawi rahimahullahu taala itu sebutan yang baik. Ulama-ulama besar ni seorang sebuah buku ditulis oleh Syekh Abdul Fattah Abu Ghuddah rahimahullah dia tulis nama buku dia Al ulamaul Ul Uzzab. Ulama yang tak sempat berkahwin. Tapi tak meninggalkan seorang pun anak tapi dia memiliki anak yang jutaan manusia di atas dunia Daripada zaman dia dulu sampai sekarang Orang ada sebut Imam Nawawi tak sempat kahwin Tapi nama dia disebut hari-hari Kita sendiri daripada kuliah pagi ni sebut Nawawi Malam nanti sebut Nawawi Orang lain pula sebut Masya Allah Setiap orang sebut Kita kata Rahimahullah Allah ya ghafirlu. Allah Masya Allah Ulama lain Ramai lagi Tuan-tuan baca dalam kitab Al-Ulama'ul-Uzab ulama' yang tak sempat kahwin ha. tak sempat kahwin seorang apa seorang ha. kalau nak cari ulama' yang tak boleh kahwin seorang lagi itu ramailah ha. berjilid-jilid lah kitab jawabannya ha. jangan sebut yang tu baik habis uh, bolehkah kita minta pujian ha. ini perbincangan panjang nanti kita bincang dalam fawaid nanti insyaAllah kita bagi kepada permohonan Nabi Ibrahim yang keempat. Tadi dia minta waktu dia hidup lagi orang, orang ikut dia amalan dia yang baik kan kemudian Nabi Ibrahim berpindah pula kepada kepada apa permohonan di akhirat ini dalam bahasa orang sekarang dia panggil komprehensif dia punya permintaan Ibrahim lengkap dunia akhirat ayat yang ke-85 ini permohonan yang keempat وَاجْعَلْنِي مِنْ وَرَثَةِ جَنَّةِ النَّعِيمِ dan jadilah jadikanlah daku dari orang-orang yang mewarisi syurga jannatul naim. Nama syurga jannatul naim tengok nota di bawah 1217. Setelah Nabi Ibrahim alaihi salam memohon kehadrat Allah untuk kebaikan dan keselamatannya di dunia, maka dalam ayat ini dan ayat-ayat yang berikutnya ada lagi tiga permohonan ini. Ibrahim memohon pula untuk kebahagiaan kebaikan dan kebahagiaan dirinya dan keluarganya di akhirat. Allahu Akbar. Ini kita kena belajar tuan-tuan dan puan-puan. Bila kita berdoa, kita kena konferensikan doa. Yang pertama kita minta untuk kita, yang kedua kita minta untuk keluarga ayah mak ayah kita, isteri dan anak-anak kita. Dunia kita kena minta juga di akhirat. Sebab doa yang diajar oleh Allah kepada kita, Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Itu dia panggil doa yang lengkap. Jangan hidup minta dunia saja. Dunia, dunia, kaya, kaya, kaya kan. Akhir sekali di akhirat apa-apa kedana miskin tak ada tak ada tidak ada apa ni pahala tidak ada kebajikan rugi kita maka uh, permintaan yang ketiga yang keempat ini ialahlah permintaan untuk akhiratnya Ibrahim kata apa ha waj'alni min warasati jannatin na'im dan jadikan aku mimman turisuhumul jannah daripada orang golongan yang engkau pusakakan mereka syurga timbul masalah uh, Ya Rabbi kata di Ulama Tuhan kata Ya Rabbi awrithni Pusakakan aku Min manazili ha? Daripada tempat-tempat tinggal Orang-orang yang Baik di dunia dulu Tapi dia tidak ada Dia tidak ada syahadah Yang menyebabkan dia Tempat dia tu kosong Jadi beri pada aku Ada juga tafsir macam tu sebab tu dia kata mempusakakan aku. Mana hak orang yang tinggal tak ada tuan tu aku nak. Oh masya-Allah. Hmm. Kata di Al-Biqa'i rahimahullah dia kata Syabaha buat bandingan kita boleh masuk syurga ni dengan menerima pusaka sebab orang yang terima pusaka ni tanpa usaha dia dan dia termasuk min aqwa asbabil milk di antara hak milik cara kita nak milik harta yang paling gagah sekali dalam dunia ni pusaka eh seorang bapa meninggal mati tinggal anak dia masih dalam kandungan baby janin tiga bulan lepas bapa dia mati baru budak ni keluar keluar-keluar jadi jutawan bapa dia tinggal harta banyak nah, itu dia panggil maknanya dia kata pusaka ni min, min ghairi iktisabin. Ada kalanya kita menerima harta tanpa usaha apa-apa. Pusaka. Dan dia juga termasuk dalam harta memiliki harta dengan cara yang kuat. Orang tak boleh nak ketepikan main-main ni. Orang jahat cerita lain. Ramai juga penjahat zaman kita ni. Kan dia rampas harta uh, adik-beradik dia. Abang-abang yang menerima pusaka pergi blok harta ayah dia tukar nama tak bagi pada adik-adik khususnya yang kahwin senyap-senyap tu ini saya tak kata bahaya ni sahabat-sahabat kita yang kahwin senyap-senyap yang sudah ada anak pergilah buat peristiharan di mahkamah kan kesian ke anak awak nanti berkelahi dengan abang-abang yang tua-tua ni dan anak bini tua sudah besar-besar anak bini nombor 3 nombor 4 ni baru duk ceneh lagi kata orang budak kecil uh, banyak masalah baik yang pentingnya permohonan Nabi Ibrahim AS ini dia minta mempusakai syurga. Jadi maknanya kita boleh masuk syurga dengan limpah kurnia Allah Azza wa Jalla ataupun sebagaimana dikata Ibn Jari tadi uh, beri kepada aku tempat-tempat kosong yang telah ditinggal oleh oleh tuan-tuan dia yang ke neraka kita kata na'udzubillah min ghadabillah kita minta melindung daripada ada amalan baik di dunia tapi di akhirat tak boleh nak terima Allahu Akbar berapa dah tuan-tuan? empat doa yang kelima wa li abi innahu kana minab dan ampunkanlah bagi bapakku kerana sesungguhnya Ia adalah dari orang-orang yang sesat Ini minta maaf ya eh. Ayat yang ke-85 tadi kita boleh doakan Waj'alni min warasati jannatin na'im Kita nak minta Allah Ta'ala pusakakan kita Syurga jannatun na'im tapi ayat 86 kita kena kalau nak buat doa ambil separuh je. Wa ghfirli abi ampunlah dosa bapa aku. Jangan kata innahu kana minad dhalim. Bapak aku orang sesat. Jangan. Kita tak nak doa tak baik pada bapak kita. Kita nak ayah kita orang yang baik, mati dengan husnul khatimah. Berada dalam kubur tenang-tenang sekarang ini. Ha. Oh, dia kata tak boleh dia ya, sebab itu dia panggil fiqh doa. Ada doa yang sesuai dengan kita. Ada doa yang tak sesuai dengan kita. Tengok nota di bawah. Kenapa Ibrahim cakap macam ni? Nota 218 Yakni Bukakanlah hatinya supaya ia bertobat untuk mendapat keampunanku Maka di sini para ulama mengatakan Doa Nabi Ibrahim ayat 86 ini Sewaktu ayah dia masih hidup Sewaktu bapak dia masih hidup Dia mengharapkan ayah dia dapat hidayah Maka doa ini ayat 86 Sesuai dibaca oleh sahabat-sahabat kita yang masuk Islam, saudara-saudara baru kita yang masuk Islam, ayuh dia, mak dia masih kafir, boleh didoakan. Wa'fir Wa li abi, ya Allah berilah keampunan dengan mana berilah hidayah kepada ayah aku. Innahu kana minadh dia sekarang masih sesat. Masih lagi dalam syirik. Minta Allah Taala bagi keimanan. Itu boleh. Tapi bapak kita yang sudah beriman jangan doa baca ayat ni tak salah tapi jangan jangan berdoa dengan ayat ni ayuh aku sesak ya rabbi dengar dia ayah dia iyalah kalau ayah dia sudah mati nak dengar macam mana kan kalau ayah dia masih hidup lagi dia terbodak ni tuduh aku sesak pula macam mana ni hmm. kata di ulama tafsir kenapa nabi Ibrahim berdoa seperti ni ha ini ada huraian sikit bisa babil wa'dillazi qala li abi selepas nabi Ibrahim berdebat ataupun berdialog dengan ayah dia ayah dia tak mau pakai juga tak terima juga dakwah Nabi Ibrahim Ibrahim pun berjanji dalam surah tu Maryam ayat 47 Ibrahim kata apa Saastaghfirulaka <Sess> rabbi innahu Bapa tak apalah kalau kau tak dengar kata tak mau ikut aku punya dakwah Aku akan minta ampun dengan Allah untukmu. Allah Taala sayang menyayangi aku. Itu janji Nabi Ibrahim kepada ayah dia. Dalam surah Maryam ayat 47 kan. Dalam surah At-Taubah ayat 114 Ibrahim kata Wa ma kana istighfaru Ibrahim li abīhi illā 'ammā'idatun wa'adahā Istighfar Nabi Ibrahim kepada ayah dia tu kepada tempoh yang dia janji aku akan minta maaf. Falamma tabayyana lahu annahu 'adūllillāhi tabarra amin Apabila jelaslah bapak dia ni memang musuh Allah tak masuk Islam juga mati dalam keadaan kafir tabarra aminhu ketika itu Ibrahim berlepas diri. Oh tak mau dah. Tak doa dah. Hmm. Inna Ibrahim la awwahun halim. Ibrahim ini seorang yang sangat awah. Banyak kembali kepada Allah dan lemah lembut orangnya masya-Allah. Maka kita kata di ulama lain pula samarkan diri kata apa? An hadza du'a kana fi hayati abihi. Doa ini ketika ayah dia masih hidup. Waghfir di makna al-ihdi. Ya Allah, berilah hidayah kepada bapa aku. Ha. Berilah hidayah kepada bapa aku. Jadi setelah dia dia tahu ayah dia memang mati dalam keadaan tidak beriman, maka Nabi Ibrahim tabarra'a berlepas dirilah dia daripada ayah dia. Jadi doa ni bagi orang yang belum Islam, bapa keluarga dia boleh didoa. Warfili Abi Indahukana minadzali Minta Allah Ta'ala bagi hidayah taufik kepada ayahku Biarlah dia masuk Islam Boleh ya, Tapi kita yang sudah Islam Tidak sesuai dijadikan ayat ini doa Lish Kenapa? Sebab ayah kita, kita tak boleh kita tuduh bapak kita sesat. Jangan. Hmm. Baik para pelajar sekalian, kita minta minta Allah Ta'ala tutupkan keaifan di dunia dan di akhirat ayat eh, permohonan yang keenam dalam ayat ini wala tukhzini yawma yub'asun dan janganlah kiranya engkau hinakan aku pada hari makhluk-makhluk dibangkitkan hidup semula ha, doa ni kita boleh minta wala tukhzini yawma yub'asun ya Allah jangan engkau malukan aku hinakan aku pada hari ra dibangkitkan ramai-ramai di akhirat esok jangan kau jatuhkan maruah aku. Ini doa boleh kita minta. Maksudnya, Aila tafdah ni, jangan ya Allah engkau malukan aku, jatuhkan uh, air muka kredibiliti maruah aku pada hari yang dibangkitkan manusia semuanya. Bimu'atabati dengan engkau cela aku, engkau cerca aku, dengan engkau azab aku pada hari itu, ter, hari tersebut. Allahu Akbar. Maknanya, kita minta Allah Ta'ala rahsiakanlah dosa-dosa kita yang lalu. Sebagaimana kita sudah bertobat di atas dunia ini, kita minta Allah Ta'ala hapuskanlah. Dosa-dosa kita di akhirat esok, jangan diungkit, jangan didedahkan di hadapan khalayak ramai. Malu kita tuan-tuan, orang duk tengok semua. Kita sendiri bangun berdiri di depan Allah. Tiba-tiba dibaca perbicaraan, muatah dunia dulu, ini, ini, ini. Semua tu rahsia-rahsia yang orang yang tak tahu belaka atas dunia. Allah sambunyi atas dunia. Tiba-tiba, hmm, isteri duduk tengok. Ibu bapa duduk tengok. Anak-anak duduk tengok. Hmm, ayah aku di dunia dulu. Jahatnya orang tua ni. Allahu Akbar. Jadi boleh kita minta, Allah Ta'ala rahsiakan kejahatan kita di dunia. Sebagaimana kita sudah bertobat, kita sudah insaf, kita sudah tinggalkan uh, maksiat jadi kita minta Allah taala jangan malukan kita dengan mendedahkan yaumatu al-sarair pada hari didedahkan segala rahsia pada hari akhirat esok minta Allah taala maafkan kita Allahu akbar besar tuan-tuan kita ni kalau lah Allah taala tak rahsiakan kita apa yang kita nak jadi apa yang kita akan dapat di akhirat esok tentulah kita akan malu banyak dosa-dosa kita orang tak tahu banyak rahsia kita tidak terdedah Allah sembunyikan maka kita minta bangun kita bangun tahajud malam-malam dengan tak ayahlah perdana-perdana tuan-tuan perdana-perdana ni semua ini satu fenomena baru yang orang buat tapi kita kembalilah kepada asal yang diajar oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bangun tengah malam bertahajud menangis kita dengan Allah azza wajalla di antara doa kitanya ya Allah sebagaimana engkau rahsiakan dosaku di atas dunia engkau tutuplah dosaku kaifanku di akhirat wala tukhzini yawma yub'atsun janganlah engkau malukan aku di akhirat Allah besar dosa ini tuan-tuan dan puan-puan kita semua manusia berdosa tak usah katalah awak ustaz awak aji awak lebay awak apa mesti ada dosa kalau tidak zaman tua zaman muda zaman pertengahan zaman remaja ada dosa maka di saat itu bila kita mengadu kepada Allah ketika itu kita akan menangis Ustaz saya bangun seorang-seorang ibadat malam tak menangis. Tapi bila masuk dalam group Zoom ustaz kita menangis saya menangis juga. Kita mengatakan kita cubalah tangisi. Way yak wal yabki ala Nabi sebut menangisi tangisilah dosa-dosamu. Kita menangis kerana kena group lain. Sebab Nabi sallallahu sebut dalam hadis tujuh golongan yang boleh duduk di bawah bayangan pada hari kiamat siapa dia rajulun zakarallaha khalian fa fadat seorang hamba Allah taala laki-laki termasuk yang perempuan yang berzikir menyebut nama Allah mengingati Allah khalian seorang dia menangis eh, ustaz saya seorang duduklah rumah saya tapi zoom kat depan apa seorang semua orang duduk tengok pagi esok ustaz kita serik gambar Inilah grup kita semalam Grup yang pertama 250 full Yang kedua kita kata Di mana rahsia di antara kita dengan Allah Azza wa Jalla? Baik Ayat ini Ada satu cerita yang menyedihkan Kita dengar kita kata sebab Tapi itulah ketentuan Allah Azza wa Jalla. Hadis ini suhaib Dikeluar oleh Imam Al-Bukhari daripada Abi Hurairah radhiyallahu anhu anin Nabi sallallahu alaihi wasallam Nabi kita bersabda yalqa Ibrahim abahu azar yawm al qiyamah Ibrahim berjumpa dengan ayah dia Azar pada hari kiamat Bangkit hari kiamat esok Ibrahim cari jumpa ayah dia Ayah dia yang tak masuk Islam ni Wa ala wajhi azar qataratun wa ghabaratun ya Allah Muka bapa dia berdebu, kotor, comot kata orang. Ibrahim tengok ayah. Fa'akululah <tik> Ibrahim, alam laka la sini, bapa. Kan saya dah bagi tahu, kata dunia dulu jangan derhaka kepada dakwah saya. Ikut. Fa'akulu abahu, fal yooma la Hari ini aku tak akan derhaka lagi padamu Ibrahim. Akan taat. Ada faedah lagi. Sudah sampai di akhirat kita nak, nak kata kita taat. Ada faedah? Tak ada faedah lah. Allahu Akbar. Ibrahim berdoa. Ya Rabbi. Innaka wa'attani alla tukhziyani yawma yub'asun. Ya Allah, sewaktu aku berdoa dulu, wala tukhzini yawma yub'asun jangan engkau hina aku pada hari dibangkitkan engkau dah janji untuk tidak hina aku fa ayyu khizyin manakah satu kehinaan yang lebih hina min abil ab'ad daripada bapak sendiri yang telah dijauhkan daripada rahmat Allah azza wa jalla Ibrahim sedih dia di akhirat sebab dia tak dapat nak bantu ayah dia dia tak dapat nak bagi syafaat kepada ayah dia dia tak dapat bagi pertolongan kepada ayah dia kerana ayah dia tidak beriman ibrahim kata apakah lebih apa yang lebih malu lagi lebih hina lagi daripada ini bapa aku comot berdebu muka dia ya rab fayaqulullahu azza wajalla Allah berfirman kepada ibrahim inni haramtul jannata 'alal kafirin ibrahim Aku telah gazet bahawa aku haramkan syurga dimasuki oleh orang kafir. Kamu tak boleh nak buat apa dah hari ni sebab ayah kamu mati dalam keadaan tidak beriman. Allahu akbar. Summa yuqalu. Kemudian Allah berfirman kepada Ibrahim, "Ya Ibrahim, ma tahta rijlaik?" Apa di bawah kakimu tu? Bawah kakimu ada apa? Ibrahim tengok bawah kaki dia, fa yanzuru fa idha huwa bi zikhin ya rab Allahu akbar dia tengok di bawah kaki dia ada seekor haiwan zikh dengan makna addiba dubu binatang dubu dubu mulaqin uh, bi rajihi aw bitin dubu yang kotor dengan najis-najis dia ataupun dengan tanah selu ya rabbi fa yu'khadhu bi qawaimihi maka diambilnya kaki haiwan dubuk tadi fa yulqa dicampak dalam neraka wal billah kata di para ulama Allah Taala tukar rupa ayah dia azar jadi dubuk Kemudian dicampak dalam neraka Maknanya tak ada lagi lah orang tengok Ni ayah Ibrahim Ini bapak Dia sudah bertukar rupa jadi dubuk Jadi hayawan Tapi dia dicampak dalam neraka Na'uzubillah Tuan-tuan dan puan-puan Kita boleh bayangkan Betapa sedihnya seorang anak Yang diberi jawatan Nabi Khullah Anaknya kekasih Allah Bapaknya akhirnya menjadi dubuk yang kotor yang dicampak dalam neraka Allahu Akbar Inilah yang kita hari ini Kalau kita sayang kepada mak ayah kita Kita sayang kepada bapa kita Kita doakanlah Setiap pagi, petang dan malam Rabbi Ghafirli Wali Wali Daya Ya Allah ampunkan dosa aku dan dosa ibu bapa. Hari-hari tak perlu kita Ustaz saya tak boleh pergi kubur Sekarang zaman PKP kena saman Kita jangan pedulikan saman tak saman doa kita dengan Allah online kepada ibu bapa kita duduklah di mana saja kamu berada doa itu sampai kepada ibu bapa jangan bimbang yang kita bimbang kita tak berdoa duk cakap besar cakap air banyak sayang kaya sayang ayah hari-hari duk kat gambar duk pegang batu ni sama bapa doa tidak kita kata ini manusia cakap besar kerja tak ada baik kemudian Ibrahim menyatakan sebab kenapa apa yang dia nak yaitu ayat 88 Yauma la yanfa'u malun wa la banun Hari yang padanya harta benda dan anak pinak tidak dapat memberikan pertolongan sesuatu apapun Yauma yub'asun tadi hari dibangkitkan hari itu anak keluarga harta-harta tak boleh tolong kita Eh, yang kita sedekah tu itu cerita lain. Ni di saat eh, waktu al-ba'si, ketika bangkit itu dalam ayat lain Allah gambarkan harta apa ni anak-anak keluarga ya firrul mar'u min akhi. Semua lari membawa diri masing-masing mengatakan nafsi nafsi aku nak lepaskan diri aku nak, jumpa ayo jumpa kita ngayuh kita bah hmm, jumpa isteri abang lari jumpa dengan siapa Anak panggil ayah. Yawma yafiru. Hari lagi. Kata Ibrahim, hari tak ada manfaat Harta benda. Dan selepas hari itu kita menafak lah. Harta yang kita sedekah, anak-anak yang berdoa kepada soleh. Tapi pada waktu perbicaraan itu, tak ada siapa boleh bantu siapa. Masing-masing nafsi-nafsi. Ibrahim kata apa? Ha. Pada hari yang tidak menafaat harta benda, ini lah ulama tafsir kata itu kata-kata Ibrahim. Masih lagi dalam kata-kata Ibrahim. Dia kata hari uh, tidak ada manfaat harta benda anak bina illam an atallaha biqalbin salim. Kecuali harta benda anak bina Orang yang datang mengada Allah Ta'ala dengan hati yang selamat sejahtera. Tuan-tuan tanda sini. Selamat sejahtera. Dari syirik. Nifak. Penyakit munafik. Dan amradil qulub. Penyakit-penyakit hati yang lain. Hasad. Dendam. Ria. Takabur. Sum'ah. Cari glamour. Cari light dan sebagainya. Ini semua yang kita bimbang para jemaah sekalian Ibrahim kata orang yang ini dia yang selamat illa man laqiya Allah kecuali orang yang bertemu dengan Allah azza wajalla hatinya khalisum wa wasyaki hati dia bersih daripada sifat-sifat syirik sifat syak ragu itu sifat munafik wal aqaidil batila pegangan akidah yang batil ajaran sesat ajaran batiniah ajaran apa saja wal Sifat awsafiz sifat-sifat yang buruk seperti riya, takabur, ujub yang kita sebut tadi wal-iradatil-fasidah dan semua perbuatan yang jahat. Tengok nota 1219. Iyani kenapa mereka selamat? Iyani kerana orang yang hatinya selamat sejahtera daripada penyakit-penyakit itu tentulah ia membelanjakan hartanya pada jalan kebajikan. Ini atas dunia lagi dan memimpin anak-anaknya kepada perkara-perkara yang benar. Juga menggalakkan mereka mengerjakan kebaikan. Serta mengharapkan mereka menjadi hamba-hamba Allah Ta'ala yang to'ak setia. Yang dapat memohon syafaat bagi ibu bapaknya. Ha, yang maknanya pada waktu perbicaraan tu kita lari. Lepas tu kita kumpul balik masing-masing. Uh, apa yang kita buat atas dunia itu. Menafa'alah harta benda kita. Anak-anak kita bermanfaat. Ha. Kata Ibn Rajab. Tuan-tuan tanda sikit Definisi Al-Qalbus Salim Qalbun Salim Hati sejahtera tu apa maksud dia Dia kata Al-Qalbus Salim Hati sejahtera Al-lazi laisa fi syai'un Tidak adalah hati dia Mencintai sesuatu yang Dibenci oleh Allah nah, Ini bahaya kita ni Benda yang Tuhan benci Apa dia Segala bentuk maksiat Kita sayang Oi mana sayang Ustaz Eh bila kita ni pendakwah tegur, ahli sukan negara pergi duduk apa ni, pakaian yang uh, telanjang lah orang panggil. Nah, pakai apa lagu tu? Oh, mengamuk di Facebook. Ustaz apa ni? Tak boleh tengok orang pakai yang macam ni. Kuat nafsu. Masya Allah. Kita tegur benda maksiat. Kamu membela. Ah, ini panggil. Ini hati tidak salim. Hati salim bila orang benda maksiat, kita benci. Bila kita kata jangan duduk berkawan rapat juga dengan geng-geng yang kafe yang anti-Islam ni. Oi, ini my friend. Inilah teman setia kita. Inilah perjuangan kita nak menegakkan negara. Nak membina negara. Hari-hari duduk main dengan dengan gambar-gambar kafe yang sudah nampak ke anti, anti kepada Islam. Jangan. Jangan. Fadakhala fi zalika salamatuhu. Maka selamat hati dia daripada syirik yang jelas syirkul jali syirik tunggu lah kafir tulen orang panggil was syirkil khafi ha ni yang kita takut syirik yang tersembunyi riya ni wa ibadat bukan kerana Allah sebab itulah saya bimbang hari ni fenomena baru ni bangun pukul 3 4 pagi bukan nak beribadat munajat dengan Allah bukan munajat dengan Zoom dengan grup-grup yang kita ada ni ini juga satu fenomena yang tidak sihat untuk keikhlasan beribadat. Saya tak kata semua salah tuan-tuan. Saya pun main Zoom juga. Tapi kita tengok waktulah. Wa minal ahwa'i wal bid'ah. Daripada mengikut hawa nafsu nak kepada happy-happy suka-suka, maksiat ke maksiat pun tak apa, dan juga perkara bid'ah. Ah. Apa makna bid'ah? Bid'ah ah ni yaitulah mereka ibadat yang tidak dianjurkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ingat hati-hati. Kita suka sangat buat Dalam tanya jawab nanti saya akan huraikan Bulan Muharram Bulan yang suci Tapi dikotori dengan banyak benda-benda yang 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 di, yang benda-benda bidoah bidoah dan khurafat Allahu Akbar Wa minal fusuq wal ma'asi Daripada maksiat dan benda-benda jahat -benda Sama ada dosa besarnya Atau dosa kecilnya Yang zahirnya yang batin Seperti riak Ujub Al-ghil Ghil ni benci Kepada orang yang baik Wal-ghish Menipu al Hasad uh, Dan lain-lain lagi uh, Kata di para ulama Itu di antara perkara yang besar Alhamdulillah Dalam kitab kita ni Tuan-tuan cari kitab Nama dia uh, Penawar Bagi Hati Kitab Penawar Bagi Hati ni Ditulis oleh Syihamul al Qadir Al-Mandili Abu Anah tolong hurai sikit-sikit untuk nak menambahkan kepahaman dan menjelaskan uh, uh, apa ni isi kandungan yang sudah baik tapi kita tambah kata orang penambah baikan lagi oh, nurun ala nur lah dalam kitab ini Ibn Abdul Qadir telah bawa kepada kita tujuh anggota zahir yang menjadi punca kerusakan hati sepuluh sifat mazmumah yang kita mesti takhali kosongkan hati kita kamu nak diakhiri dengan 10 sifat mahmudah yang menjadi kewajipan kepada kita untuk beramal dengan dia. Tuan-tuan cari kitab ni nama dia Penawar Bagi Hati. Alhamdulillah kitab ni ambil ya kitab, tuan-tuan boleh talaki dua dua siri kuliah. Saya khatam di masjid saya di pondok ni dan sekali lagi anak sudah khatam kitab ini di masjid negara Kuala Lumpur. Jadi tuan-tuan yang KI boleh ambil yang masjid negara sebab bahasa luar. Dia ya, nak kajak kelata kita habis hop pondok ni. Ya. Ha ah, insya-Allah. Jadi, kita ni penawar bagi hati, mudah-mudahan merawati hati kita yang menjadikan kita ni insya-Allah naltaqnal qalla kita bertemu dengan Allah Azza wa Jalla bi qalbin salim insya-Allah. Dengan hati yang sejahtera insya-Allah. Baiklah para pelajar sekalian, Tamaklah ayat kita. Ayatnya pendek-pendek tapi huraiannya panjang baik saya pindah kepada insyaallah kita sambung lagi uh, ayat yang ke 90 uh, dalam tafsir yang berikutnya sebelum kita tamatkan tafsir kita ini uh, kita bagi kepada beberapa faedah al-fawaid at-tarbawiyah al at faedah dari sudut pendidikannya dari sudut ilmiahnya kepada ayat yang kita baca tadi bermula daripada ayat uh, 80 berapa? 83 sampai ayat 89 ini insyaallah. Yang pertama. Yang pertama doa nak ada kita berdoa, kita kena puji Allah Taala dulu. Puja Allah. Selawat kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian barulah kita minta apa yang kita nak. Ha, itu uh, di antara ciri-ciri mustajabnya doa. Ha, kita nak suruh mustajab doa ni, macam mana? Kita kena doa dulu, kita kena minta. Permohonan kita minta, kamu eh, tu, dengan pembukaan doa kita dengan, dengan memuji, memuja Allah Azza wa Jalla. Yang kedua, uh, Nabi Ibrahim minta, waj'al li lisana sidqin. Minta lidah aku ni benar dan, dan mendapat pujian orang. Dalil, ala targhib amal salih. Hendaklah kita buat kerja-kerja amal salih yang boleh menjadi pujian sebutan yang baik selepas kita mati. Kita buat apa saja pun. bila kita mati, orang lalu ikut ni, Masya Allah, tu haji kita lah dulu ni, buat masjid, buat surau, orang lalu tepi jalan, buat tempat anak-anak kita, orang nak pergi mana, tunggu kereta, tunggu bas, Dan, audio lah dulu ni. Jadi kita biar kita lalu lalu ke rumah orang miskin orang ni rumah armalah ibu tunggal ni Pak Haji tu dulu lah dia ya um. biar orang sebut kita bukan nak suruh orang sebut tapi biar kita buat amalan yang menjadi sebutan baik kepada orang jangan niat nak suruh orang puji kita tak boleh itu rosak pula kalau salim kita kan yang ketiga bila Nabi Ibrahim berdoa wala tukhzini yauma yub'asun Jangan kau hinakan aku pada dibangkitkan maknanya annakul la insan muftaqirun ila du'a. Semua kita ni berhajat kepada doa, permohonan kepada Allah Azza wa Jalla sehingga kan Ibrahim Nabi masih lagi berdoa dengan doa-doa yang sangat menyentuh kita punya perasaan dan sangat berhajat kita kepada doa yang tersebut. Berapa dah kita? Tiga kan? Yang keempat Yang keempat uh, Seorang ulama nama dia Ash'hab Meriwayatkan daripada Imam Malik Ketika menghuraikan ayat Waja'alli lisana sidqin Fil akhiri Jadikan uh, bagi aku ni Allah sebut apa tadi Jadikan baik itu sebutan yang baik yang harum di kalangan orang yang datang kemudian kata Imam Malik la baksa tidak menjadi kesalahan seorang itu suka kalau orang sebut kebaikan dia suka dan nampak Amal soleh yang kita buat dengan syarat kita kena niatkan Allah. Bukan niat nak seorang puji, Bukan niat nak suruh apa ni nak masuk dalam sok khabar dalam paper tak. Boleh ya kita tunjukkan kebaikan kita. Kalau kita mampu kontrol hati kita untuk orang lain ikut kebajikan yang kita buat. Ha. Tapi jangan melampau sangatlah. Setengah orang ni semua dia buat tunjuk belaka ke dalam Facebook dalam apa susah juga kita. Susah juga nak kawal hati ni. Kadang-kadang dia rempuh masuk, syaitan masuk. Ai. Kita nak pergi bagi sumbangan ni, lima, enam kamera ikut sekali, ini nah, bahaya. Sekadar satu kamera, kamera handphone cukup lah untuk nak tanda aku buat benda ni supaya orang lain ikut. Contohnya. Tapi jangan semualah. Biar ada benda rahsia kita dengan Allah. Yang kelima, uh, Allah SWT sebut dalam Quran lima kali, idafa kepada as-sidqi. Dalam Quran ni ada lima tempat yang Tuhan sebut, sidq as-sidqi ila sidqi mudafa ila sidqi dalam ayat ini waja'ali lisana sidqin kata-kata lidah yang benar dan disebut dalam surah Yunus ayat 2 wa qadamus sidqi saya tak hurailah saya sebut ya nanti tuan-tuan tanda nombor ayat boleh tadabbur lepas ni mud mun khala sidqin wa mukhraj as dalam surah al-isra ayat 80 wa maq'adus sirqi dalam surah al-qamar ayat 55 ada lima kali Allah Taala idafakan kepada as-sirqi lisanu sirqin uh, makhraj lima tempat wa haqiqatu as-sidqi fi hadhihi al-asya apakah hakikat benar dalam perkara yang disebut ini iaitu al-haqqu sabit kebenaran yang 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 mantap ia menyampaikan kita kepada Allah Azza wa Jalla Sama ada perkataan kita Perbuatan kita Amalan kita Kita nak semuanya benar Allahu Akbar Allahu Akbar dan, Baik Yang keenam Sebutan yang baik Sebutan yang baik selepas kita mati Seolah-olah tuannya yang masih hidup Sebutan yang baik Setelah kita mati seolah-olah masih hidup tuan dia masih hidup masya-Allah tabarakallah. Ha. Balizik bahkan sebutan yang baik itu lebih baik daripada kita hidup. Kita hidup belum tentu orang sebut kita baik. Tapi kalau kita mati dengan amalan-amalan yang baik yang kita tinggalkan masya-Allah sekali orang sebut orang kata rahimahullah, jazahullahu khaira, ghafarahullah. Orang doakan menarik eh uh, itu dia panggil sebutan yang baik. Tadilah saya contoh tadi beberapa orang contoh ulama Islam yang mati tak ada anak tapi hari ni orang sebut lagi kebaikan-kebaikan dia sampai ke hari kiamat orang akan sebut. Ha, maka sebab kalau kita hidup mati lepas tu tapi kebaikan yang kita buat tak mati. Maka kata di para ulama tanda kata-kata ni hikmah. Manusia yang bahagia dia mati kebaikan dia tidak mati. Manusia yang bahagia itu kebaikan yang mati dia kebaik apa dia, dia mati kebaikan tak mati. Orang duk sebut, orang duk ingat wakah-wakah dia buat orang duk guna pahala berterusan. Kitab-kitab yang dia tulis orang baca, kitab yang benar bermanfaatlah. Kalau kitab yang karut orang baca jadi kru yang kedua. Manusia celaka, dia mati ha kejahatan dia tak mati. Allahu Akbar. Hari ni saya peringatkan saya. Geng-geng duduk teru orang. Duduk buat kartun. Duduk hina orang. Kalau awak mati sehari dua ni. Gambar-gambar yang kamu buat. Masih menjadi tontonan orang. Menjadi mainan orang. Video-video perli orang ni. Semuanya. Tuannya mati. Kejahatan dia tak mati. Itu manusia celaka. Na'udzubillah. Jadi kita letakkan diri kita dalam kumpulan manusia yang bahagia. InsyaAllah. Yang ketujuh. Ha. Di antara nikmat yang Allah Taala anugerahkan besar kepada hamba dia, ra yarfa bainal alamin zikrahu wa yu'la qadrahu. di antara alam ini disebut atas dunia apa orang sebut. Bila kita mati apa orang sebut, ini di antara nikmat yang besar yang Allah Taala anugerahkan kepada kita. Janganlah kita bila orang lalu kat kubur kita orang ludah. Cis. Mat menatani mujunya mati awal. Nauzubillah. Hmm. Sebagaimana berlaku pada Abu Righal yang menjadi tali baru kepada Abraha nak serang Mekah dulu orang lepas haji dia lalu kat kubur Abu Hurairah masing-masing kencing kat situ dia kata Nilah, baksa ni lah bahasa bini tali baru nak kena pada Mekah <coughs> kita jangan tuan-tuan jangan jadi tali baru pengkhianat dalam kuasa kita hidup nanti orang lalu kat kubur kita orang tak doa tapi orang kencing kat kubur kita naudzubillah hmm masyaallah yang ke-8 uh, kenapa Nabi Ibrahim sebut minta ampun kepada ayah dia khas abahu kenapa dia tak minta dengan orang lain dengan mak dia dia tak minta nah, ini timbul soalan al jawab jawabnya sebab dia janji setelah dia berdebat dengan ayah dia orang dia panggil jabrul khatib nak men, apa ni uh, nak tutup rasa kecewa dia dia kata bapak tak apalah saya akan doakan untuk ayah sehinggalah ayah dia ayah dia Uh, terbukti kafir maka barulah Ibrahim tabarra aminu dia berlepas diri qila uh, Ini ni ni mana ada pandangan lah ada orang kata inna ummahu kanat mu'minah mak dia beriman wallahu alam uh, dalam tafsir rasani kata sebab Ibrahim doa untuk ayah dia saja sebab mak dia beriman ataupun sebab dia duduk pelawang dengan ayah dia saja. mak dia tak ada cerita pun dalam ni ha, uh, yang kesembilan illa man atallaha biqalbin salim orang yang datang bertemu Allah dengan hati sejahtera menunjukkan betapa besarnya kelebihan hati yang sejahtera yang bebas daripada syirik, bebas daripada nifak, bebas daripada uh, ni penyakit-penyakit yang besar ni yang telah kita senaraikan dalam kitab kita ni maka itulah manusia yang bahagia insya-Allah. Jadi para pelajar sekalian, untuk memahami doa Nabi Ibrahim AS Ada saya senaraikan secara pendek Doa-doa Nabi Ibrahim AS Di antaranya Tuan-tuan tanda, tanda Tanda nombor ayat je lah Tak sempat dah kita nak baca Adi'iyatu Nabi'illah Ibrahim Yang disebut dalam quran Rabbin Al-Hazabala dan Aminan Surah Al-Baqarah 126 Rabbi ja'alni muqim as-salati wa min zuriyati Jadikan aku dan zuri aku wa salat Surah 40, Surah Ibrahim uh, Rabbi inni askantu min zuriyati Ya Allah aku tinggal keluarga aku di Mekah ni Ayat 37, Surah Ibrahim Kemudian ayat 38 Rabbana innaka ta'lamu ma nukhfi wa ma nu'lin Mu tahu semua yang aku sembunyi, yang aku nyata ayat 41 surah Ibrahim Rabbana ghafirli wali walidayya walil mu'minina yawma yakumul hisab ayat 83 surah Asy-Syu'ara surah kita ini dan rabbi hukman wa alhiqni bis ayat 100 surah Afsafat rabbi habli minas salihin ayat yang kelima surah Al-Mumtahanah Rabbana la taj'alna fitnatan lil ladzina kafaru uh, ayat 4 surah mumtahanah rabbana Tawakkalna wa ilaika anabna wa ilaikal maseer uh, itu di antara doa-doa nabi allah ibrahim alaihisalam dan ayat 35 satu lagi yang penting ayat 35 surah ibrahim ayat ini ayat minta perlindungan penjagaan tauhid kepada kita dan zuriat kita wajnubni wa bani an asnam jauhkan aku dan anak cucu aku daripada sembah berhala jadi dua ayat yang besar ni tuan-tuan kena tanda ayat yang pertama surah ibrahim ayat 35 kemudian surah ibrahim ayat 40 kita minta zuriat kita jaga kita jaga jaga apa ni jaga solat kemudian doa kita nilah wala tukhzini yawma yub'asun jangan engkau hinakan aku pada hari dibangkitkan Mudah-mudahan 10 faedah yang kita dapat ini Tuan-tuan dan puan-puan mendapat faedah yang besar <coughs> Dalam ilmu tadabur Yang kita lalui ini Mudah-mudahan Allah Ta'ala cerahkan dada kita Lapangkan hati kita Bersihkan jiwa kita Allahumma tahir qulubana Ya Allah bersihkan hati kami daripada sifat munafik daripada sifat-sifat yang buruk daripada sifat benci kepada sama-sama Islam. Ya Allah, jadi bersihkan hati kami daripada semua sifat-sifat mazmumah, riya, takabur, ujub. Semoga kami dapat bertemu dengan Muhammad ya Allah bi salim dengan hati yang sejahtera. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ajma'in. Walhamdulillahirabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.